Kerajaan sedang merangka beberapa strategi untuk meningkatkan pengeluaran lada negara berikutan permintaannya yang semakin meningkat di pasaran tempatan dan antarabangsa. Timbalan Menteri Perladangan dan Komoditi Datuk Chan Fong Hin berkata, statistik pada tahun 2023 menunjukkan penggunaan lada dunia 291 ribu tan metrik iaitu meningkat sebanyak 40 ribu tan metrik berbanding tahun sebelumnya. Chan juga berkata, pada tahun 2023, jumlah ekspor lada menurun kepada 5.8 ribu tan metrik dengan nilai RM149 juta ringgit berbanding 6.7 ribu tan metrik bernilai RM180 juta ringgit pada tahun 2022. Penurunan penghasilan ni, I think it's mostly because of some factors like harga, the only factor and also cuaca juga. So that's part of the reason. Because if you look at the trading value, based on the whatever statistics we have, basically you couldn't really differentiate that product is from the upstream or from the downstream. So the more we develop the downstreaming, in fact we can increase the value, even though the overall volume could be reduced. So that's one of the strategy kita nak menggalakkan, kan? Chan berkata demikian selepas merasmikan Persidangan Kebangsaan Industri Lada Malaysia 2024 di Sawi Putra Hotel, Kuala Lumpur pada Rabu.